Sofrok. Bismillahirrahmanirrahim. Ngoyor kita, ngoyor, ngoyor. Tapi ya. Wah. Melopong. Babon, babon. Dulu. Wah, tak galai. Dulu kan dia. Galai. Galai. Macam mopi. Tak kanci nih hayamnya. Oh, tak galai kan. Pamun ni. Ah. Oke. Sorry. Apa kau tu lopo? Apa kau tu lopo? Jadi ni kau ni. Ah. Ajar. Ajar. Mau lopo mai. Babur. Babur kat yo. Eh, lo gati koi he. Oh, babur. Oh. Hei, hei, babon guys. Babon, babon, babon. Dah. Cicu mau pegal lah. Cicu mau pegal lah tuh. Wey. Dia nak pakun ni kau ya dia nak. Lepai. Pui. Ah, babon guys. Oke sih.